ikon ni. Okey, ikon garis. Ni sorry anak panah tu, yang tu kita boleh tengok grade. Grade book. Yang ni kalau kita ada bagi assignment ke quiz. Yang ni apa? Folder ni, okey macam ni ya. Memang setiap kita account kita ada drive kan, Google Drive. Tapi bila kita cipta pula Classroom, secara automatik dalam drive kita ada drive Classroom. Okay, saya ulang balik. Kita ada Google Drive kita. Tapi dalam Google Drive kita, dalam tu kita ada, dia akan wujud sendiri automatik bila kita create tiga, contoh kelas 3A punya Classroom, ada wujud pula Classroom 3A punya drive. Haa, nampak tak? Okay, fungsi dia buat apa? Contoh katakan, contohlah katakan 3A, 3B, 3C saya ajar BT. Tapi kalau untuk 3D saya ajar Science. Contoh. Jadi mungkin bahan-bahan yang ada dalam 3A, BC tak boleh share dengan kelas 3D sebab subjek yang berbeza. Ha, jadi fungsi drive mungkin kita boleh asingkan bahan. Nota, video, quiz yang cikgu create pun automatik boleh masuk letak kat dalam drive kelas masing-masing. Dan lagi satu yang bagusnya Google Classroom, bahan daripada 3A kita boleh share kepada kelas 3B. Boleh share ke kelas 3C. Jadi kita tak boleh nak, tak payah buang masa nak cipta yang baru. Cikgu buat Google Form kan? Google, sorry, Google Quiz. Ha, pakai Google Form lah kan? Cikgu cipta buat tak kelas 3A. Lepas tu cikgu cakap, 3B pun boleh buat, boleh guna ni. Tak ada masalah. Cikgu boleh share. Ha, boleh share bahan yang sama supaya 3B boleh guna. Okay, yang tu pembelajaran tu cikgu, saya rasa petang ni tak boleh nak buat lah. Masa pun dah suntuk. Yang tu kita pergi untuk next lesson. Okay, hari ni kita go through simple-simple. Okay, now last. Okay, last. Katakan kita klik 3A. Kita masuk kelas 3A. Okay, automatiknya secara defaultnya dia ada 4 button. Okay, stream ni macam cikgu tengok Facebook. Facebook juga ada wall, tempat cikgu letak message kan. Apa yang cikgu buat hari ni. Hari ni masak apa, hari ni pergi mana, contoh. Stream ni kita punya wall lah, tempat kita boleh nampak. Dia tunjukkan apa aktiviti yang kita buat dalam Classroom kita. Dan kita boleh check. Hai anak-anak semua, apakah khabar? Enter. Lepas tu post. Ataupun bila cikgu nak hantar boleh buat insert gambar macam-macam cikgu. Explore. Okay, jangan takut. Okay. Yang ni bila kita nak share Classroom ke anak murid, contoh cikgu ada WhatsApp dengan kelas cikgu. Grup kelas cikgu. Okay. Dia ada bagi dekat sini class code kan. Okay. Kalau tak nampak, cikgu klik butang ni, dia besarkan. Sama ada cikgu nak highlight, cikgu right click mouse cikgu copy, lepas tu send kat WhatsApp, ataupun screenshot dia cikgu. Macam mana screenshot? Laptop masing-masing ada cara dia. Macam laptop saya Asus, tekan butang FN function dan tekan butang print screen dekat atas. Masing-masing dia ada cara masing-masing. Okay. Okay, dan tu cara kita nak share class code kepada murid. Okay, kemudian kalau kita nak bagi tugasan dekat murid, yang ni yang saya nak tunjuk. Yang ni last lah cikgu. Pergi kat class code. Cikgu, cikgu tolong susun bahan bagi elok, baru anak murid kita tak pening. Cikgu tengok create. Okay, saya cadangkan cikgu buat topik dulu. Okay, contoh katakan tajuk RBT. Topik pertama dia ialah tentang mekatronik. Okay, create dulu topik tu, mekatronik. Lepas tu bab nombor 2, pembangunan produk. Create dulu. Topik nombor 3, pemasaran. RBT sikit je 3. Okay, create topik dulu. Okay, macam ni saya tunjuk. Nampak? Topik nombor 1, topik nombor 2, topik nombor 3. Ikut silibus lah, ikut buku DSKP kita. Dan
dah siap topik, barulah cikgu buat form, cikgu buat quiz, apa-apa semua assignment. Cikgu macam ni ya, nak create. Katakan cikgu buat quiz assignment kan, yang Google form ni kan. Bila cikgu create yang ni, kita tengok kan. Cikgu tengok yang di belah kanan ni. Di belah kanan ni. Pilih topik mana yang soalan quiz ni nak letak. Barulah cikgu punya bahan-bahan cikgu disusun terancang. Nampak tak cikgu? Katakan saya nak buat quiz kat sini. Quiz tentang mekatronik. Quiz mekatronik. Kan? Lepas tu, quiz mekatronik ni kita pilih duduk dekat topik bab satu lah. Mekatronik. Jadi otomatik Google akan letakkan quiz ni dalam tajuk tu. Barulah dia tak bersepah. Tak kisah cikgu nak buat quiz ke ataupun saya tunjuk contoh. Cikgu nak create material ni, maksudnya cikgu nak hantar bahan video YouTube ke apa ke. Okay, tengok eh. Contoh ah, mekatronik. Okay. Sila buka video YouTube, tonton dan faham. Kemudian buat soalan quiz. Contoh. Cikgu tengok ah, dekat sini add. Ada empat cara cikgu masukkan bahan. Sama ada daripada drive cikgu. Mungkin cikgu dah ada bahan dalam drive. Ataupun cikgu jumpa ada satu link yang bagus. Masuk link. File ni maksudnya cikgu nak hantar bahan Word ke PowerPoint. Benda yang duduk dalam laptop. YouTube. Link YouTube. Cikgu jumpa satu YouTube yang bagus. Masukkan dekat situ. Dia cuma minta link je. Nampak? Dia masuk link je. Lepas tu cikgu search. Memang kan? Lepas tu nanti add. Okey. Dan tajuk mekatronik ni pilih duduk dalam topik mekatronik. Barulah terancang kerja kita. Dan Google Classroom ni bertindak online. Bila online kita tak payah save. Kerja buat kita semua automatic save. Tak ada butang save pun eh. Dia memang automatic. Jadi jangan risau dia takkan hilang. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Pengetua bagi keizinan kat saya untuk buat webinar hari ini. Okay, Assalamualaikum.